السلام عليكم Hai. Hai, Assalamualaikum. Okey, boleh bantu saya siapa yang sedang menonton live sekarang ini? Boleh komen sikit. Suara jelas? Okey, saya nampak ada uh, saudara ataupun tuan Salahuddin. Terima kasih. Untuk pertama kalinya. Okey, suara saya jelas ke? Boleh komen sikit kalau suara jelas. in Testing dulu. Okey, jelas di UIA. Terima kasih, Tuan Ahmad Salahuddin. Okey. Okey, yang baru masuk boleh komen saya sebelum kita mula. Okey, ada uh, Saudari Syazak Omar. Assalamualaikum. Terima kasih. Okey, tolong uh, yang yang baru sampai okey uh, terima kasih jelas terima kasih cik puan syazah uma jelas terima kasih okey siapa lagi siapa lagi okey cik puan cikgu asmah buhari terima kasih jelas okey baik okey masuk lagi masuk lagi okey saya sedang menunggu assalamualaikum okey terima kasih cikgu asmah okey ada lagi yang masih lagi online yang masih lagi masuk Okey, berikan saya energi untuk kita mulakan pada petang ini. Okey, uh, kita ada enam orang, tujuh orang setakat ini. Dan saya masih lagi menunggu. Okey, uh, okey ada, ada juga. Okey, uh, okay, yang terbaru, Cik Puan Nur Atika. Assalamualaikum. Ya, yeah, Cik Puan Julie Roslita. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey boleh komen jelas ataupun tidak di sana. Untuk sesi live pada petang ini. Okey, hai semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya masih lagi menunggu sebab saya nampak ada komen banyak dekat uh, WhatsApp. Saya tadi ramai yang nak join live pada petang ini dan saya pun tak sabar-sabar untuk berkongsi dengan semua. Okey, Cik Puan Julie Roslita daripada Keramat. Okey, jelas. Terima kasih. Okey, Cik Puan Norlaila, Cik Murad juga. Okey. Okey, terima kasih. Baru masuk. Okey, terima kasih. Okey, boleh komen sikit Cik Puan Norlaila, Cik Murad. Okey, di sana jelas ataupun tidak kita punya line. Okey. Okey, saya masih lagi menunggu. Okey, bila sampai kepada 15 orang dan ke atas saya saya baru mula. Okey. Okey, boleh komen saya, boleh komen. Berikan saya sikit energy. Okey. Okey Cik Pano daripada Ipoh. Okey, alhamdulillah jelas. Terima kasih. Gambar clear ya. Okey, terima kasih. Okey. Baik. Uh, sebelum kita mula, okey, pertama sekali tolong sediakan pen dan kertas. Okey ataupun pensel dan kertas. Sebab petang ni saya nak kongsi uh, uh, berkenaan dengan viva dan bagi seorang pelajar master dan juga PhD viva adalah satu proses yang mesti dilalui. Okey, mesti dilalui. Tak boleh lari daripada viva, okey. Okey, dan petang ni kita nak sembang-sembang. Okey, nak sembang-sembang santai macam mana untuk kita menjadi cool. Okey, dalam bilik viva. Okey, uh, bagi yang Okey yang telah pun ada dalam live sekarang ini. Okey boleh invite kawan-kawan lain untuk masuk juga. Okey insyaallah kalau saya dapat energi yang banyak pada pertama saya akan kongsi banyak dan mungkin juga akan bagi bonus. Okey bukan hanya 3 tips tapi mungkin lebih daripada 3 tips. Okey macam mana untuk kita duduk dalam bilik Viva? Okey. Okey uh, boleh kita mula sekarang. Okey kalau kita boleh mula boleh tunjukkan uh, sign like Okey semua Okey baik Okey ada 8 orang sekarang Okey nampak ada like dekat situ Okey Okey sebenarnya kenapa saya nak kongsi Okey kenapa saya nak kongsi segera pada petang ini Okey uh, Okey kenapa nak kongsi segera Okey sebabnya Okey uh, Saya baru sahaja selesai baru saja selesai dan baru saja keluar daripada uh, bilik viva uh, di mana pada pagi ni uh, saya uh, baru sahaja uh, menyelesaikan tugas saya sebagai seorang penyelia tesis uh, di mana saya hadir okey saya hadir viva calon di bawah seliaan saya okey seorang calon daripada Indonesia okey yang saya selia sejak daripada tahun 2016. Okey dan hari ni uh, dia masuk dalam bilik viva uh, dan akhirnya uh, telah pun selesai viva. Okey. Dan saya rasa saya kena kongsi segera. Okey sebab bila tak kongsi segera nanti dia akan jadi mood akan lebih uh, tidak berkobar-kobar begitu. Okey jadi saya rasa saya kena saya, saya kena share segera. Okey dan kenapa tak share malam karang ataupun tak share esok pagi ataupun malam esok. Okey. So petang ni saya nak sembang-sembang uh, pengalaman-pengalaman dan juga uh, kenapa kebiasaannya pelajar menjadi tidak keruan apabila mereka uh, duduk dan berada dalam bilik viva. Okey, sebenarnya saiz bilik viva tak besar sebenarnya. Okey, boleh boleh komen dekat bawah. Okey, siapa yang pernah masuk sebagai pendengar ataupun sebagai observer dalam bilik Viva. Okey, boleh komen saya. Hmm, okey. Okey. Terima kasih Nur Ain Sufiana. Okey, yang baru share. Okey, baru share video ni. Okey. Okey, hi. Okey. Baik. Okey, uh, petang ni saya actually saya belum lagi, saya belum masuk gear pun lagi pun. Okey sebab saya masih nak menunggu supaya trafik ini meningkat menjadi lebih daripada 10 orang. Okey dah saya faham. Okey sekarang adalah waktu bekerja. Okey. Dan saya sebenarnya mengambil masa ni untuk berehat sebentar. Uh, sebab apa? Sebab bila kita berada dalam bilik Viva, Sekalipun saya sebagai penyelia dalam tis, untuk tesis itu uh, Saya tak dibenarkan berkata-kata Okey, dan ia sangat stres sebenarnya Okey, sebab apabila pelajar diajukan pelbagai soalan Calon saya diajukan pelbagai soalan uh, Diberikan uh, kritikan Okey, diberikan pandangan-pandangan yang mungkin Agak keras daripada pemeriksa Jadi saya sebagai penyelia, saya rasa macam nak tolong jawab Okey, bagi pihak pelajar Tapi tak boleh Okey cara mudahnya penyelia yang hadir dalam bilik viva hanya dibenarkan untuk duduk dan mendengar sahaja. Okey. So boleh komen di bawah. Okey, siapa yang pernah berada dalam bilik viva di peringkat master ataupun peringkat PhD? Okey. Okey, baik. Okey, untuk petang ni saya nak sembang-sembang aja sebab saya sudah lama tak live di FB dan petang ni saya nak nak coming back untuk uh, untuk untuk live okey dan saya rasa kadang-kadang kita, kita perlu kita perlu okey kita perlu untuk kongsi okey baik okey terima kasih okey dah sebelah seorang okey baik uh, petang ni ada tiga benda yang saya nak kongsi dengan semua okey ada tiga poin yang saya nak kongsi dengan semua dalam tempoh yang amat singkat petang ni kita akan kongsi dalam tempoh 30 minit mungkin dalam kalau saya naik semangat mungkin akan kongsi dalam tempoh 40 minit Okey, baik. Yang pertama adalah Okay, ada yang dah komen kat sini Kata not first point Okay, nak first point Sabar, sabar, sabar Okay, saya tengah tunggu energy sebenarnya ni Okay, saya nak kalau boleh ada agak ramai sikit Okay, sebelas orang Terima kasih Siapa yang baru ni? Uh, tak nampak, tak naik nama Okay, baik Suara saya masih jelas ya eh? Okay, suara saya masih jelas Okey, baik. So, ada tiga perkara yang saya nak kongsi petang ni. Kenapa ada orang masuk Viva relax dan ada orang masuk Viva dalam keadaan yang sangat-sangat stres. Okey, kita akan nampak dekat wajah ada stres. Dan kadang-kadang butang enter pun tak nampak. Okey, Waalaikumsalam. Ada Cik Puan Normalina daripada mana ni? Okey, hi hi semua. Okey, berikan saya energi. Buat like sikit. Okey Ahmad Salahuddin terima kasih jelah dekat Gombak. Ni orang pertama yang masuk tadi yang in dalam live ini. Terima kasih banyak Tuan Ahmad Salahuddin. Okey, baik. Kenapa ada orang yang masuk dalam bilik Viva muka ber Okey, kita ada satu orang lagi Cik Pan Ros Rosnai ni, Cik Hasan. Hai. Okey, boleh nyatakan daripada mana? Jelah ataupun tidak? Okey, ada Tuan Tajul Rosli. Okey, Tuan Tajul, jelah ataupun tidak boleh komen sikit. Okey boleh komenkan uh, daripada mana. Okey jelas ataupun tidak. Kemudian mungkin boleh komen dekat situ uh, daripada sekarang uh, di peringkat master atau PhD untuk kita berinteraksi sedikit. Supaya saya, supaya saya faham. Okey dalam dalam live ini berapa ramai yang daripada uh, berada di peringkat master. Okey Cik Puan daripada Senawang. Okey ini Bash yang pertama ni Okey Tuan daripada Tuan Tajul Daripada Teluk Intan Sangat jelas Terima kasih Okey Baik Okey So Saya nak patah balik Saya nak reverse balik Kenapa Saya pernah masuk Bilik Viva Banyak kali Okey uh, Dan ada yang Saya masuk tu sebagai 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 sebagai, sebagai uh, Wakil fakulti Okey Okey Tuan Tajul Baru nak confirm master uh, Mungkin bercadang Untuk buat PhD Okey di oh Cik Pa Rosnain daripada Shah Alam PhD student. Okey terima kasih banyak. Okey, baik. Saya saya nak saya nak bagi mukadimah simple, okey. Kenapa ada orang yang saya lihat bila masuk bilik Viva dalam keadaan yang sangat stres. Okey, kita nampak kerutan di wajahnya dan kadang-kadang butang -kadang enter pun tak nampak. Dan kadang-kadang nak tekan nak cari huruf A dan B pun tak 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 tak, tak boleh. Okey, ini kesemua kerana ada banyak sebab. Dan saya nak simpulkan ada tiga sebab. Okey, Cik Puan Atikah PhD. Baik. Okey, baik. Sebenarnya kenapa ada orang yang mereka masuk bilik bilik viva dalam keadaan yang sangat-sangat stres dan ada yang relax? Okey. Saya nak bagi tiga tips. Yang pertamanya adalah cuba check di kalangan mereka apabila saya bertanya kepada mereka yang berwajah stres, saya kata kepada mereka, Okey, sebelum anda, okey lepas habis sesi Viva, kita jumpa dengan pelajar ambil gambar dan sebagainya. Dan kita bertanya, okey, sebelum anda masuk bilik Viva, ada tak anda berhubung dengan SV? Okey, berhubung dengan SV. Kebanyakan daripada mereka yang kelihatan wajahnya stres, saya mendapati mereka tidak berjumpa ataupun bertemu dengan SV untuk menunjukkan, untuk tunjukkan Slot yang bakal di di, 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 diletakkan dalam dipamerkan ditampilkan semasa viva itu. Okey, mereka buat sendiri. Okey, mereka buat sendiri slide. Okey, tanpa mereka bincang dahulu dengan penyelia mereka. Okey. Jadi, kelihatan apabila mereka membentangkan slide mereka di hadapan, okey, saya mendapati, okey, saya mendapati, okey, saya, okay? saya mendapati apa yang mereka bentang itu kadang-kadang saya melihat wajah penyelia mereka dan penyelia mereka kadang-kadang menggeleng-gelengkan kepala. Okey, Tuan Ahmad Salahuddin. Okey, Master di UIA, di Fan Proposal dan tiada Vaivar. Okay, defend proposal itu adalah part and partial daripada Viva. Okay, untuk Tuan Salahuddin, part and partial daripada Viva. Okay, untuk sesi uh, live ini, saya benarkan Tuan-Tuan untuk berinteraksi dengan saya. Boleh terus tanya soalan dan saya akan baca soalan. Okay, actually kita akan bagi masa sekarang saya, saya akan huraikan tiga tips macam mana berada dalam bilik Viva. Tiga tips. Setelah saya selesai daripada uh, saya berkongsi tiga tips tersebut, Tuan-Tuan boleh tanya soalan. Okey, baik. So, yang pertama tadi saya sebut mesti, okey, tuan-tuan dan puan-puan, sebelum viva, okey, pastikan sehari, dua hari ataupun mungkin tiga hari ataupun seminggu sebelum viva mesti berjumpa dan bertemu dengan SV dan tunjukkan slide. Mesti bincang. Mesti bincang. Kenapa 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 perlu bincang? Sebab cuba tuan-tuan dan puan-puan bayangkan, bayangkan Penyelia tuan-tuan dan perempuan itu kebiasaannya mereka telah duduk dan hadir untuk sesi Viva jauh lebih banyak daripada kita. Okey. Jadi pastinya kebanyakan daripada slide telah mereka tengok dan mereka ta telah tahu apa yang patut dibentangkan dan apa yang patut ada dalam slide dan apa yang patut dikeluarkan daripada slide. Okey. Dan saya melihat memang calon yang tidak rujuk dengan SV mereka terlebih dahulu, saya mendapati kelihatan mereka kadang-kadang mereka meletakkan poin-poin yang akhirnya menjerat diri mereka sendiri. Okey? Maka oleh itu, tips yang pertama adalah mesti bertemu, lakukan, buat pertemuan kali terakhir sebelum Viva bersama dengan penyelia anda. Please. Okey. Dan tips yang kedua. Okey, dan tips yang kedua. Ini juga Hasil daripada apabila saya selesai daripada sesi viva, kebiasaannya saya akan tanya kepada calon yang saya lihat ada kerutan di dahi dan sama ada mereka yang dalam keadaan yang sangat bagus ketika viva. Baik. Yang kedua adalah saya bertanya kepada mereka, ada tak saudara ataupun saudari sebelum daripada viva ini saudara saudari melakukan satu mock viva. Okey, ataupun Vaiva Olo-Olo okay. Vaiva secara Olo-Olo Ataupun Mok Vaiva Baik, apa yang saya maksudkan sebagai Vaiva secara Olo-Olo Okey Saudara-saudara, itu Tuan dan puan-puan sekalian Saya mendapati bahawa Apabila kita tidak melakukan Proses pembentangan di hadapan orang lain Tentang apa yang bakal kita bentang semasa Vaiva Memang ketika Vaiva akan berlaku banyak masalah Okey dan apa macam mana nak buat untuk mock viva ni okey actually sebenarnya mock viva ni tuan-tuan dan puan-puan boleh panggil okey boleh panggil kawan-kawan kita seorang ataupun dua orang yang sangat kritis okey dan mungkin mereka ini um, cari mereka mungkin bukan daripada bidang kita seorang dan paling penting orang yang mungkin dalam bidang kita kawan-kawan that's why saya sebut tuan-tuan dan puan-puan Semasa seminar saya sebut, pastikan tuan-tuan membina jaringan, jaringan kawan-kawan yang sama bidang dengan tuan-tuan dan puan-puan dan membina jaringan dengan orang lain. Terutamanya mereka-mereka yang berada dalam kelompok bidang kita. Baik. Maka tuan-tuan dan puan-puan, saya mendapati bahawa apabila kita gagal untuk duduk bersama dengan rakan-rakan kita dan kita bentangkan Okey, sebab Viva adalah satu proses di mana kita akan membentangkan hasil kerja kita mungkin bertahun-tahun. Okey, ini bagi mereka yang tidak ikut kursus lah. Okey, bagi yang mereka ikut kursus seminar, kemungkinan besar mereka hanya menyediakan tesis mereka seawal 6 bulan dan membawa kepada 3 bulan. Baik, itu bergantung kepada keadaan coach yang yang coaching anda. Baik, maka penting untuk calon sebelum mereka duduk dalam bilik Viva, mereka perlu panggil kawan-kawan mereka secara santai, beritahu kepada mereka, esok saya nak bentang finding thesis saya. Okey, nak bentang finding thesis saya dan minta tolong datang esok jam 10, saya akan bentangkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, kepada kawan-kawan sekalian, okey, thesis saya. Dan apa faedah dia? Jika sekiranya rakan dalam bidang kita itu kritik, kritis, sangat kritikal, maka mereka akan bantu kita menunjukkan di manakah dia bahan-bahan tesis yang mereka tidak fahami. Okey, tuan-tuan, setakat ni okey tak? Okey. Saya tak nampak light dah ni. Mana light ni? Mana orang tak light pun? Alamak, energy, energy. Okey, actually saya apa tu saya saya apa saya saya berkongsi dalam keadaan yang memang agak stress juga sebenarnya sebab saya ada sikit uh, ada agak sikit apa mulut saya pecah sikit okey nak bercakap pun kena kontrol sikit okey baik ha ada sebut um, okey tuan Ahmad Chun apa yang Chun ni okey baik baik tuan-tuan dan puan-puan maka yang kedua adalah pastikan sebelum tuan-tuan dan puan-puan duduk dalam bilik viva buat mock okey buat mock ataupun jadikan sebagai jadikan kawan-kawan tuan-tuan sebagai sebagai penanda aras tahap kefahaman berkenaan dengan tesis tuan-tuan dan puan-puan. Okey, boleh eh? Okey, baik. Boleh saya pergi kepada tips yang ketiga? Okey, saya nak pergi pada tips yang ketiga. Okey, tips yang ketiga adalah tuan-tuan dan puan-puan kena faham sepanjang tempo viva tuan-tuan dan puan-puan hanya diberikan masa yang amat amat terhad. Amat-amat terhad Okey Berapa minit ni? Eh? Tuan-tuan dan puan-puan Kebanyakan universiti Apabila mereka berada dalam bilik viva Mereka hanya dibenarkan untuk membentangkan Selama 20 minit sahaja <laughs> Yes 20 minit sahaja ha. Tak lama tuan-tuan dan puan-puan Maknanya kerja tuan-tuan sepanjang tempoh 3 tahun, 2 tahun, setahun itu hanya akan dibentangkan hanya dalam tempoh 20 minit sahaja. Dan pengalaman saya sendiri sebagai pelajar master dan juga PhD sebelum ini, saya mendapati memang 20 minit sangat tidak cukup, sangat-sangat tidak cukup maklumlah kita dah kita dah buat kerja lama kan setahun kumpul bahan baca bahan dan mungkin rasa kita pakar dalam bidang itu dan takkanlah semasa viva hanya 20 minit maka itulah masa yang diberikan maka di sini dalam tempoh 20 minit kita perlu letakkan diri kita sebagai seorang salesman yang nak jual barang okey pernah tak jumpa salesman yang jual barang, ada salesman yang kita jumpa, kita lepas dia selesai bercakap dalam tempoh 5 ke 10 minit kita rasa nak beli barang tu. Tapi ada salesman yang bercakap duduk dengan kita yang janji nak cakap 2 minit, tapi akhirnya 2 jam dan akhirnya kita menyampah dengan salesman tu. Ada kan? Okey, baik. So, letakkan diri calon, contoh sebagai calon master dan juga PhD semasa viva itu letakkan diri sebagai seorang salesman. Haha, salesman. Okey, kenapa saya kata salesman? Sebab tuan-tuan sekarang ini berada dalam bilik Viva dan tuan-tuan nak jual finding tuan-tuan. Baik, di antara soalan paling popular semasa Viva. Ha, siapa nak tahu? Okey, kalau nak tahu tolong komen. Soalan paling popular semasa Viva. Tolong komen nak. Okey, tolong komen nak dekat bawah tu. Alamak, saya nakkan energy. Saya nakkan energy. Tuan-tuan pun masih okey ke? Suara masih jelas? Okey, tolong komen nak. Saya nak dedahkan soalan paling popular sepanjang sesi Viva. Okey, terima kasih Cikgu Asma. Okey, siapa lagi yang nak? Siapa lagi yang nak? Tolong please please tolong komen nak. Okey. <laughs> Okey. Baik. Yes. Mesti berlakon macam seorang salesman. Okey. Baik. Soalan paling popular. Okey. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, siapa lagi yang nak ni? Saya nak bagi saya nak bagi tahu soalan paling popular yang biasanya memang confirm. Okey. External examiner, uh, internal examiner akan tanya. Okey, terima kasih ramai yang nak. Okey, baik. Soalan paling popular yang memang akan ditanya oleh pemeriksa adalah dan me sebenarnya mereka dah tahu dah jawapan dia. Cuma mereka nak, nak kan, nak tanya soalan. Okey, soalannya ialah apakah dia penemuan terbaru untuk tesis anda. Okay, so what is the new find? What is the new finding? Okay, mereka nak tahu apa new findings? Okay, mereka nak tahu new findings. Okay, penemuan terbaru. Okay, tolong catat, tuan tuan buat. Tolong catat. Okay, setiap kali tuan tuan menulis tesis. Okay, setiap kali tuan tuan menulis tesis, tolong bertanya kepada diri tuan-tuan dan puan-puan apakah dia penemuan terbaru dalam tesis saya. Okey. Sebab memang bila saya masuk sebagai panel dalam bilik Viva ataupun sebagai observer ataupun sebagai wakil fakulti memang kebiasaannya memang penyelia akan tahu bahawa examiner pasti akan tanya tolong tunjukkan kepada kami new findings. Yes, penemuan terbaru. Okey. Ada yang tanya dengan saya ap, apa definisi penemuan terbaru? Okey. Tuan-tuan dan puan-puan sebenarnya dia tak ada jawapan yang salah dan tak ada jawapan yang betul. Okey. Sebenarnya penemuan terbaru itu bergantung kepada bidang masing-masing. That's why sebelum tuan-tuan meletakkan tajuk thesis, pastikan tuan-tuan bertanya kepada diri sendiri dan juga bincangkan dengan penyelia agak-agaknya apakah dia bakal penemuan baru yang akan keluar dari sisi ini. Okay, baik. Saya nak bagi contoh yang simple. Okay, contoh yang simple. Apakah yang dimaksudkan sebagai penemuan terbaru? Okay, siapa yang nak? Contoh simple. Okay. Baik, tolong bagi saya energy sikit Letaklah love ke Okay, love And then uh, Thumbs sikit Okay Baik Tuan-tuan dan puan-puan Sebenarnya Okay, sebenarnya Okay, sebenarnya Okay, apabila ha, Saya nampak ada gambar Okay, ada gambar Love, yes Energy, terima kasih Okay, saya dah sebut tadi soalan popular kan Soalan popularnya adalah Penemuan terbaru Okey, penemuan terbaru Okey, saya nampak ada Ustazah Sarah Dekat sini, alumni lama kat, Alumni pertama roket Okey, terima kasih Okey, love, yes, bagus saya semangat sikit Okey, baik, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Penemuan terbaru ini Tak semestinya besar Okey, sehingga boleh mengubah PBB Dan tidak semestinya, penemuan terbaru Itu mesti Boleh ubah, okey, boleh ubah Satu teori baru Tak, tak semestinya Okey, sebab untuk thesis master dan juga PhD tak mungkin kita mampu untuk lakukan dan berikan penemuan yang akan mengubah dunia tak mungkin kita hanya mengambil sedikit juzuk daripada ilmu dan kita berikan nafas baru. Okey, kita berikan nafas baru. Contoh, kita cuba memberikan bukti contoh ya. Okey, contoh bagi mereka dalam bidang agama sebagai contoh. Mereka dalam bidang agama sebagai contoh. Katakanlah mereka membuat kajian tentang Islam liberal yang berada di Indonesia. Okey. Sebenarnya tajuk berkenaan dengan Islam liberal adalah tajuk yang telah lama dikaji. Ada puluhan tesis, bahkan mungkin ada ratusan tesis yang telah dilakukan berkenaan dengan Islam liberal. Baik, jadi apakah dia new findings jika sekiranya anda tulis tajuk tesis berkenaan dengan Islam liberal. Okey? Baik. Contoh new finding yang anda boleh lakukan adalah anda akan meletakkan satu garis panduan sebagai contoh. Satu garis panduan. Okey? Satu garis panduan berkenaan dengan Islam liberal yang berada di Indonesia sebagai contoh. Okey, katakanlah ada universiti, anda mendapati bahawa ada universiti daripada ratusan universiti yang berada di Indonesia itu anda buat kajian ada universiti yang mereka ini menggunakan silibus dalam silibus mereka itu mereka ambil sebagai salah satu daripada rujukan dalam silibus mereka itu mereka ambil rujukan daripada buku-buku Islam liberal sebagai contoh sebagai sebagai rujukan mereka jadi anda ambil buku rujukan itu dan anda tunjukkan bahawa Rujukan dalam Islam liberal itu telah men, telah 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 memberikan impak kepada pemikiran pemikiran kepada para pelajar mereka. Okey dengan buat interview dengan buat uh, apa sajalah apa sajalah ia akan membuktikan bahawa pemikiran Islam liberal telah pun masuk ke dalam universiti sebagai contoh. Okey itu bagi mereka yang membuat kajian secara kuantitatif. Okey ada pun yang melakukan kajian dalam bentuk kualitatif okay, Mereka boleh cerita berkenaan dengan penemuan baru mereka Dalam bidang masing-masing Contohnya mengemukakan teori-teori baru Yang mungkin simple Hasil daripada uh, Hasil daripada eksperimen-eksperimen yang dilakukan sepanjang tempoh setahun itu Okay So itu menyebabkan kita akan jadi Uh, kita akan itu akan menyebabkan kita akan memberikan keyakinan kepada pemeriksa. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, dalam viva pemeriksa ni mereka nak tengok keyakinan kita berhujah dan mengemukakan mengemukakan apakah dia kajian yang kita buat itu mem memberikan satu ilmu baru. Okey. Okey. Maka saya melihat itu sebagai sebagai salah satu daripada Point yang kita kena jelas Okay, baik Maka saya dah bagi tiga Saya nak wrap balik Maka yang pertama adalah Sebelum Viva Okay, tonton dan puan-puan Okay, saya nampak dah meningkat 16 orang ha, Energi saya makin naik Okay, mungkin saya akan berkongsi dalam tempoh Kurang daripada sejam daripada sekarang Okay, dan mungkin juga kurang Sebab saya pun dah semakin kekeringan air liur sekarang ni Okay, baik Tonton dan puan-puan Okey, saya saya nak, saya nak saya nak sebut, saya nak sebut contohnya kawan-kawan, saya nak ulang balik. Yang pertama tadi saya sebut adalah mesti tips yang pertama adalah mesti bertemu dengan penyelia sebelum anda masuk dalam bilik viva. Pastikan pertemuan tersebut adalah pertemuan yang akan berbincang apakah dia poin yang akan diletakkan dalam slide. Okey, dan tolong buang apa sahaja yang tidak berkenaan. Kerana apa tuan-tuan dan puan? Kerana sebab semasa Viva anda hanya ada 20 minit sahaja. Yang kedua, tolong lakukan Viva secara olok-olok. Okay? Invite kawan-kawan yang agak kritikal. Yang, sorry, yang agak kritis. Kritikal dalam hospital kan? Yang agak kritis. Kemudian minta mereka untuk berikan ulasan sama ada mereka faham ataupun tidak apa yang kita bentangkan. Yang ketiga, okay, yang ketiga tadi berkenaan dengan apa? Tuan-tuan dan puan-puan, mesti ada pecahkan okey pecahkan 20 minit okey pecahkan 20 minit semasa tuan-tuan dan puan-puan membentangkan tesis itu pecahkan ia kepada bahagian-bahagian tertentu baik tuan-tuan dan puan-puan okey saya nampak ada yang tulis okey bertemu Viva okey bertemu SV sebelum Viva okey untuk make sure slide okey poin yang kedua Viva olok-olok Okey, vaivak olok-olok. Yang ketiga, tuan-tuan dan -tuan, puan? Yang ketiga? <laughs> yang ketiga apa, ya? Okey, dah makin meningkat. Dah hujung-hujung ni makin meningkat pula lah. Ada 18 orang. Okey, Tuan Huzaini, terima kasih. Okey. Okey. Yang ketiga apa, ya? Yang ketiga adalah tempoh 20 minit yang diberikan itu mesti dipecahkan. Okey, mesti dipecahkan. Okey, pecahkan 20 minit itu sebagai masa yang paling kritikal yang tuan-tuan akan buktikan. Tuan-tuan sebagai sesman yang berjaya. Okey, sesman yang berjaya ketika membentangkan tesis. Okey, jadikan diri sebagai sesman. Maknanya apa? Maknanya apabila tuan-tuan bentang itu... Okey, akan menyebabkan penyelia dan juga uh, examiner okay, berfikir bahawa tuan-tuan dan puan-puan telah melakukan yang sebaiknya. That's why tuan-tuan dan puan-puan, untuk saya lanjutkan bagaimana untuk pecahkan 20 minit itu, tuan-tuan yang pertama, tuan-tuan mesti pastikan. Okey, tuan-tuan mesti pastikan yang pertama, tuan-tuan mesti hurai tajuk tuan-tuan itu sepadat-padat yang mungkin. Apakah yang saya maksudkan sebagai padat? Okey? Yang saya maksudkan sebagai padat adalah tuan-tuan mesti tunjukkan gap. Okey, tunjukkan gap research. Research gap. Pastikan daripada sini ke sini. Yang kedua, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan mesti pastikan setiap daripada persoalan kajian itu ditunjukkan ada jawapannya dalam setiap chapter. Okey, maksudnya apa? Untuk soalan yang pertama, Jawapannya berada pada chapter yang pertama ataupun yang kedua. Soalan kajian yang kedua mungkin berada pada chapter yang ketiga. Begitulah seterusnya. Yang terakhir, tuan-tuan dan puan-puan, cerita method dengan jelas dan buktikan findings. Okey? Maka, 20 minit tadi akan jadi sangat bermanfaat dan akan membantu tuan-tuan dan puan-puan untuk berada dalam zon selesa ketika viva. Baik. Siapa yang nak tips yang keempat? Saya nak bagi tips yang keempat. Ini soalan buat ini ialah tips bonus untuk live petang ni. Sebagai menghargai tuan-tuan dan puan-puan yang sudi live dengan saya pada petang ni. Okey, boleh tulis bonus. Okey, boleh type bonus dekat depan ni. Okey, bonus. Okey, bonus eh. Saya nak bagi bonus. Saya nak bagi tips bonus yang terakhir yang keempat. Okey, terima kasih Tuan Ahmad Salahuddin yang masih lagi aktif memberikan komen. Yang lain mana, yang lain mana, please. Kita jauh ni. Kita daripada Perak pun ada, daripada Negeri Sembilan pun ada. Okey, tajuk padat, matter and jelas dan new finding. Terima kasih Tuan Ahmad. Saya nakkan lebih, lebih banyak energy, love, like. Okey, untuk berikan saya energy. Saya sakit mulut sebenarnya ni. Mulut saya pecah. Okey, mulut saya pecah mungkin... Banyak makan daging okay? Banyak makan daging Korban okay? Okay, Terima kasih Ustazah Sarah okay, Saya nak bonus okay, Tuan Samsul Huda pun ada Terima kasih Ini semua orang awal ni Terima kasih banyak Okey, saya nak bagi bonus Rosna ini, Cik Puan Rosna ni. okey, baik. Saya cuba untuk kontrol mulut saya sebenarnya sebab saya ada pecah ulcer pada mulut saya ni. Okey. Baik dan actually saya tengah prepare untuk uh, untuk seminar kami uh, untuk hujung minggu ni hari Sabtu ni. okay dan seminar pada hari Sabtu ni is seminar yang akan saya cover isu-isu cabaran untuk mereka-mereka yang yang bakal yang bakal mendaftar sebagai pelajar master dan PhD. Ini pertama kali saya buat. Oh terima kasih. Memang saya tak dapat jaga kesihatan sekarang ni sebab agak pek. Rehat pun kurang juga okey. So badan jadi panas. Okey, baik. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk bonus ni saya nak share apa? Saya nak share, okey, saya nampak yang ada ramai yang bagi respon bonus, okey. Baik, saya nak share bonus petang ni macam mana tuan-tuan dan puan-puan boleh duduk dalam bilik Viva dengan tenang dan menunggu untuk menghasilkan jawapan uh, jawapan ataupun uh, hasil result uh, semasa Viva tu um at least sekurang kurangnya dapat minor correction okey sebab kebiasaannya examiner ni dia jarang untuk dia bagi uh, uh, apa kita panggil nak bagi major correction jarang sebab dia tahu tuan-tuan dan puan-puan telah telah memberikan masa yang agak panjang untuk belajar maka kebiasaannya mereka akan ada pertimbangan kemanusiaan di situ dan mereka akan cari jalan supaya nak bagi kepada tuan-tuan dan puan-puan minor correction okey baik Maka Saya nak sebut Dalam banyak sesi viva yang saya hadir tu Dalam perempuan ah, Yes, at least minor correction Without correction pun ok Itu bonus sebenarnya okay? Tapi doa lah Tuan-tuan masuk dalam viva Dia punya last result ialah nakkan minor correction Ok Saya nak bagi bonus Sebab saya memerhatikan dalam banyak sesi viva Ok Ke Kebiasaannya pelajar Dia tak sabar Dia tidak sabar Okey dia tak sabar nak bagi jawapan kepada pemeriksa examiner dan kadang-kadang dia akan cuba untuk lawan pemeriksa. Okey, maka apa tips yang, yang terakhir bonus yang saya nak bagi adalah, tuan-tuan dan puan-puan, okey, apabila soalan-soalan yang diajukan oleh examiner, please. Okey, jangan sama sekali kita berikan jawapan yang bersimpang siur. Okey, jangan bagi jawapan yang bersimpang siur. Maksudnya bila examiner tanya, tolong buktikan kepada saya, okey, di manakah fakta ini? Tuan-tuan dan puan-puan, jika sekiranya tidak ingat, okey, tidak ingat di mana fakta itu berada, terus bagi tahu minta maaf prof. Uh, actually sekarang saya agak tak berapa nak ingat dekat mana point itu. Okey. Dan nanti Mungkin lepas aku ada sesi Viva ni saya akan bagi point tu pada pada prof. Sebab saya memang agak nervous sekarang. So saya tak ingat dekat mana point tu. Itu lebih baik. Okey, itu lebih baik dengan memberikan jawapan prof minta maaf. Saya tak ingat dekat mana point itu. Okey. Saya akan bagi pada prof point itu selepas daripada Viva mungkin. Okey, setelah saya dapat rasa ketenangan, comfort, uh, reda sikit saya punya nervous ini, maka saya akan bagi selepas Viva. Okey. Itu lebih baik. Daripada tuan-tuan memberikan jawapan dan tidak yes mengaku tak ingat. Senang. Betul. Okey, mengaku tak ingat. That's it. Admit tak ingat. Okey, jangan kita cuba untuk cari jalan nak jawab juga. Tapi memang tak ingat. Dan tak boleh buktikan pun. Okey, dan please. Maka apa yang saya nak sebut adalah tuan-tuan dan puan-puan, jangan bangkang. Okey, jangan bangkang examiner. Kerana memang saya pernah sebut dalam seminar saya, saya kata tuan-tuan dan puan-puan, Memang Viva is unfair Okay, Viva is unfair Tidak adil Kerana Tuan-tuan dan puan-puan Examiner Tidak lebih tahu Apa yang kita buat Okay Sebab Tajuk itu Tuan-tuan yang bina Tuan-tuan yang baca maklumatnya Dan tuan-tuan yang susun Dan tuan-tuan yang tulis Okay Examiner Examiner hanya menggunakan ilmu yang apa yang dia ada dan akhir dia komen itu sahaja tetapi pakarnya adalah tuan-tuan dan puan-puan okey tapi oleh kerana ketika itu dia berkuasa untuk menentukan markah tuan-tuan dan puan-puan maka pada saya please tipsnya adalah jangan bangkang at zavina okey menjadi menjadi orang yang berada dalam sesi viva okey kita jadi timun okey kita terima kesalahan kita kita admit kesilapan kita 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 ambil semua mutiara semua uh, mungkin yang tidak selesa kita terima ke semua dengan sebut prof terima kasih atas pandangan prof terima kasih atas uh, penambahan maklumat prof terima kasih itu sahaja okey tolong jangan bangkang examiner sebab bila bila saya melihat ada pelajar yang mungkin naik angin bila mana examiner mengajukan soalan maka akhirnya bila semasa sesi pelajar diminta keluar daripada bilik viva okey ketika itu ada yang akan akan sebut ah oh, calon ni telah menimbulkan kemarahan kami ha calon ni menimbulkan kemarahan kami azamina so just imagine kalau itu yang dikeluarkan daripada mulut mereka ha so agak-agaknya kena major ke minor hmm. okey ikut nasiblah ada yang kena major ada yang kena minor okey So saya harap tuan-tuan dan puan-puan saya ulang balik yang pertama mesti buat pertemuan dengan penyelia sebelum Viva please. Okey, please jumpa dengan mereka, bincang slide. Yang kedua, buat sesi mock Viva. Pastikan ada mock Viva. Panggil kawan-kawan untuk kritik kita. Yang ketiga, pecahkan masa untuk 20 minit semaksima mungkin untuk menjual tesis kita. Untuk mempamerkan kehebatan tesis kita new findings. Dan bonusnya adalah jangan bergaduh dengan examiner. Okay? Admit sahaja. Terima sahaja apa yang mereka komen. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih banyak atas perkongsian pada petang ini. Okey, saya harap tuan-tuan dan puan-puan dimudahkan Tuhan untuk melakukan tesis dengan sebaik mungkin Tuhan akan limpahkan ilmu dan ilham untuk tulis tesis insya-Allah. Okey dan saya doakan semua yang ada pada petang ini dapat sesuatu okay, dan dapat manfaat daripada saya insya-Allah. Dan minta maaf banyak saya agak agak penat, kepenatan sebenarnya sebab telah mengharungi apa telah mengharungi jam daripada Alostar nak balik ke KL ke Gombak ni lebih kurang 16 jam okey 16 jam. So badan naik, badan saya meningkat panas, okey dan oleh kerana mungkin daging juga, okey daging kambing itu lebih mungkin. Okey. So okey, so saya harap dengan apa yang ada pada petani saya dah kongsi empat benda. Okey. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan dapat manfaat daripada itu dan uh, saya nak pesan tuan-tuan dan puan uh, bagi alumni, okey bagi alumni saya jemput, saya jemput Okey saya jemput untuk hadir seminar kami yang akan berlangsung 9 hari bulan 9 ini. Okey di Kip Hotel. Okey boleh boleh WhatsApp tim saya kata uh, nyatakan tuan-tuan seminar tuan-tuan alumni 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 bila. Okey and then uh, bagi mereka-mereka yang mungkin baru selesai master nak buat PhD uh, saya alu-alukan datang. Okey sebabnya insya-Allah hari Sabtu ni saya akan berkongsi Okey terima kasih tuan Ahmad Saini. Okey minum air banyak. -banyak. Okey minum air banyak-banyak. Okey terima kasih. Tuan-tuan dan puan-puan hari Sabtu ni saya akan berkongsi apa? Saya akan berkongsi apakah dia preparation yang mesti ada untuk seorang bakal calon master dan ca bakal calon PhD. Contoh. Okey ramai yang kata adakah saya nak sambung PhD ni perlu untuk saya bekerja dan belajar? Ataupun saya berhenti kerja dan saya belajar okay? Yang kedua Ada yang tanya macam mana untuk dapatkan Macam mana untuk dapatkan uh, Scholarship okay? Scholarship Macam mana nak, nak dapatkan scholarship ni Okey. Dan ada yang kata, ada yang tanya dengan saya before nak buat masa PhD ni perlu tak untuk ada complete proposal. Okey. So insya-Allah saya akan cuba untuk kongsi semua itu sebagai start up seminar untuk mereka-mereka yang akan dan bakal uh, menyambung pengajian di peringkat masa ataupun PhD. Okey, so terima kasih semua. Okey, saya minta maaf mungkin uh, mungkin agak terkasar bahasa, saya minta maaf dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan keberkatan di atas pertemuan ini dan saya mendoakan tuan-tuan dan pembabak akan menjadi ahli akademik yang hebat pada masa akan datang yang akan membangunkan negara ini dan akan memajukan negara ini insya-Allah. Okey, semua terima kasih banyak. Kita berhenti setakat ini. Okey, jumpa lagi dalam sesi yang akan datang. Dan tolong follow saya dekat Facebook dan tolong follow saya dekat FB dan tolong follow saya dekat uh, website saya, okey? drrocket.com. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.